Okay, kita pergi transformasi sambung lagi tajuk transformasi. Hari tu kita dah belajar macam mana objek boleh transform. Ada banyak kaedah kan. Memula kita belajar kaedah apa? Kaedah translasi. Lepas tu minggu lepas kita belajar apa? Ah, ha, Vespa minggu lepas kita belajar apa? Lepas translasi, minggu lepas kita belajar objek boleh transform ke boleh berubah kedudukan dia ke image melalui kaedah apa? Kaedah pantulan. Kan? So hari ni kita akan belajar kaedah yang ketiga iaitu melalui putaran. Okey, putaran. Apa masuk putaran? Maksudnya dia berputar. Okey, berputar. Okey, contohnya. Kau cikgu lukis ni Ali kan? Okey, kalau Ali, cikgu nak Ali tu putar. Okey. Putaran dia ada dua jenis ya. Eh? Iaitu ada yang ikut arah jam. Ada yang ikut lawan arah jam. Kalau ikut arah jam, maksudnya dia ikut arah jam lah eh. Contohnya macam jam kamu kan. Okay, jam kamu kita, okay ni jam, ni 12, 9, eh 12, 9 pulak. 12, 3, 6, 9 kan. Ni jarum. So kalau ikut arah jam, maksudnya dia pusing lah, dia pusing kan. Daripada 12 dia pusing. Ya ni kita panggil pusing ikut arah jam. Tapi kalau lawan arah jam, dia pusing lawan arah jam. Ha, ini maksudnya dia pusing lawan arah jam. So putarannya ada dua jenis ya. Sama di, dia dia ikut arah jam, putar ikut arah jam ataupun putar ikut lawan arah jam. So kalau macam cikgu ada Ali kat sini, cikgu nak dia putar. Putar pusing ikut arah jam. Cikgu nak dia pusing. Uh, ah. okay, Kau cikgu, cikgu, cikgu pusing dia kat sini kan. So macam mana image Ali? Asalnya Ali kat sini. Dia pusing macam ni. Ikut al-hajam. So kalau dia pusing ikut al-hajam macam mana rupa Ali? Adakah macam ni ataupun macam ni? Ah, ha, A ke B? Ah, ha, respond. Kalau kita putar ke Ali ikut al-hajam. So macam mana rupa Ali? Adakah rupa Ali dia macam ni rupa A ni kepala dia kat sini ataupun B kepala dia kat sini? Ha, mana satu? Ya A okay Ali apa Ali bila berputar dia akan jadi macam A ni lah. Okay, kepala dia kat sini. Ok. Ha. So kalau dia pusing macam ni, ni namanya pusing berapa darjah ni? Ok senang je nak tahu. Caranya adalah kamu buat je garisan contoh cikgu buat garisan. okay, Ni cikgu buat garisan macam ni. Ni Ali yang asal dengan imej Ali. okay dengan imej Ali. Ha ni garisan imej Ali. Ah, ha. kau cikgu buat macam ni kan. Ni agak-agak berapa darjah ni? Ah, eh? ha. berapa darjah ni kalau macam ni? Macam ni lah. Ah, ha. ni ni berapa darjah ni? Eh? Ya, yeah, 90 darjah eh. Ha, ha ni 90 darjah. Kalau kamu nampak garisan dia sudut dia tegak macam ni, ni, ni apa garisan dua garis dia straight macam ni. Ha mestilah dia punya sudut dia 90 darjah. So kat sini sudut dia 90 darjah. Jadi Ali berputar ikut arah jam 90 darjah so dia akan jadi rupa macam ni okey dia akan terbaring macam ni faham tak faham Okay, faham. Okay, next. Kalau cikgu nak Ali tu. ah, uh, okay, daripada sekarang ni. Okay, ni sekarang ni Ali kat sini kan. Okay, ni, ini image Ali ni. Okay, sekarang ni Ali yang sini. Yang tengah terbaring ni. Okay, cikgu nak dia putar lagi. 90 darjah. Ah, uh, putar lagi. Ikut arah jam. 90 darjah. Ah, uh, putar. So, kalau cikgu nak putarkan ikut. ah, uh, cikgu nak putar dia 90, 90 darjah kan. So, Kat mana kau 90 darjah? Ha, kalau sini, lepas tu sini. Ha, ni dah 90 darjah kan? Ha, so dia akan berada kat sini lah. Okay, jadi Ali, rupa Ali macam mana? Kepala dia macam ni ke ataupun kepala dia kat atas macam ni? Ha, A ke B? Selepas Ali berputar 90 darjah, image Ali akan jadi apa? Jadi macam A ni ke kepala ke atas ni ke ataupun jadi macam B ni ha kepala dia kat bawah. a ha, B eh dia akan jadi macam B ni kepala dia kat bawah. Okey. So jadilah Ali image Ali eh kepala dia kat bawah ni. Okey. Sekarang ni kalau cikgu oh Okey jadi 90 darjah yang atas ni dengan 90 darjah yang bawah. Okey kalau cikgu nak dia pusing. Uh, daripada Ali yang asal ni, kini okay, ni asal ni yang kat atas ni, cikgu nak dia pusing 180 darjah. So daripada Ali kat sini, kalau pusing 180, maksudnya apa? Dia akan pusing di sini 90, tambah lagi 90, 180. So dia akan jadi kat bawah ni lah kan. Dia jadilah macam yang, color, yang image B ni. Betul tak? So kesimpulannya apa? Kalau nak pusing 180 darjah, Okey, maksudnya kan atas ni atas ni 90, bawah ni 90. So jadilah 180. Okey. Jadi kamu akan dapat garisan ni apa? Tadi kalau garisan 90 darjah macam ni kan. Kalau garisan ha, ni 90 darjah. Kalau garisan 180 darjah dia akan jadi macam nilah, garisan lurus. Ah ha, garisan lurus kan, ni kalau ovel ni, garisan lurus. So garisan lurus ni maksudnya 180 saja. Faham? Okey, faham ni? Ah ha, respon. Okey, faham. Okey, so nak so nak tahu dia 180 darjah ke tak kan? Kamu tengok je, garisan ni mesti garisan lurus. Ah ha, itu maksudnya dia pusing 180 darjah. Kalau garisan dia macam ni, Ah ha, ni maksudnya dia dia putar 90 darjah. Okey. Sekarang ni Okey, sekarang ni jarak objek dengan jarak image pula. Okey. Ah ha, contoh eh mana ke? Okey. Kamu tengok okey ni ni yang kat tengah ni kan yang tengah cikgu buat color purple ni. Ni nama dia pusat pusat putaran eh. Ah ha, ni nama dia pusat putaran pusat putaran. Ni macam jam lah kan, jam. Jam yang berpusing. So kat sini kan pusat ni kan, ni kita panggil pusat putaran. Okey, jadi kan contohnya Ali yang kat atas ni, okey ni objek. Okey, Ali yang asal objek. Kalau dia pusing 180 darjah, so dia akan dapat imej kat bawah ni kan. Okey, jadi kan jarak objek ke pusat putaran, contohnya jarak kepala Ali ni. Jarak kepala Ali ni, sama dengan jarak imej kepala ali. Ah ha, sama. Contohnya kalau kepala ali objek kepala ali ni 5 cm. Jadi jarak imej kepala ali yang kat bawah ni pun 5 cm juga. Okey, jadi kesimpulannya apa? Mana ke tadi? Jadi kesimpulannya a jarak jarak objek ke pusat putaran sama dengan jarak imej ke pusat putaran ah ha, ni yang last week tu kita belajar pantulan tu jarak objek ke garis pantulan sama dengan jarak imej ke garis pantulan kan ha kalau putaran pula jarak objek ke pusat putaran sama dengan jarak imej ke pusat putaran. So kalau misalnya ni kan kepala Ali yang kat atas ni jarak dia 5 cm ke pusat putaran. Jadi jarak imej imej kepala Ali ni pun 5 cm juga. Macam ni pun jarak imej Ali ke sini pun 5 cm juga. So sama. Faham ke masa cikgu eh? Ha respon. Faham? Okey. Sekarang ni kalau lah mana tadi? Ha nah, faham eh. Okey, sekarang ni cikgu tu, cikgu putar lagi. Okey, yang Ali yang kat bawah ni kan cikgu putar lagi. Cikgu putar 90 darjah. Okey, so nak putar 90 darjah jadi kat mana image dia? Okey, nak putar 90 darjah. So kan, kamu buatlah ni garisan ni dengan ni mesti tegak. Ah ha, 90 darjah. Jadi kalau putar 90 darjah, jadi image Ali akan berada di di mana? Ah ha, kat sini pula. Okey, dia akan berada kat sini pula, Ah ha, ni. Ah ha, dia terbaring macam ni ha. Okey. tu kalau putar lagi 90 darjah, ikut arah jam. Ada ah, dah dia kembali kepada keadaan asal so inilah dia nama dia putaran okey Ah putaran ada ikut arah jam ada ikut lawan arah jam so kamu tengoklah soalan okey jadi try jawab soalan nombor satu tentukan sama ada setiap transformasi berikut ialah putaran ataupun bukan okey ni objek transform ke image ni yang kat atas ni Okey. Putaran ke ni. Kalau dia putar ikut arah jam, jadi tak macam ni. Ataupun dia kalau dia putar lawan arah jam, jadi tak macam ni. Ah, ha, putar. Jadi tak? Putaran ke tidak eh? Ha, respond. Kemuasa ni putaran ke? ni soalan nombor satu ni. Kemuasa ni putaran ke? Ah ha, bukan eh. Ha, ni bukan putaran ke? Okay? Ha, ni objek. Ni image kan? Ha, macam mana objek ni boleh transform ke image? Adakah dia melalui putaran? So ni bukan eh. Ha, ni bukan putaran. Dia kalau putaran kan dia akan berubah dia punya apa ni? Contohnya macam macam Ari tadi lah kan. Tadi kepala dia ke atas. Kalau pusing 90 darjah, kepala dia sengit. Kalau pusing 180 darjah, kepala dia kat bawah pula. Ah ha, dia berubah kepala dia. Eh. So macam ni objek ke image kan sama je kan. So dia bukan, bukan putaran. Ni lebih kepada apa ni. Ni macam ni transform ni. Dia bukan guna putaran, dia guna apa ni. Ah ha, siapa tahu. Dia guna apa ni macam mana objek dia boleh transform kepada imej ni dia guna kaedah apa adakah kaedah putaran bukan kan adakah kaedah pantulan pantulan ke ni dia pakai kaedah pantulan ke ah ha, ke dia pakai kaedah translasi ah ha, mana satu macam mana objek boleh jadi imej kat sini dia pakai kaedah apa ah Ya, dia pakai translasi eh. Ha, objek ni dia boleh transform ke image ni dia pakai translasi. Dia pakai translasi. Yang apa tu ke atas, mula dia ke atas, lepas tu dia ke kiri, ke kiri. Ha, dia pakai translasi. Kalau pantulan tak eh, kalau pantulan dia tak jadi macam ni. Dia akan jadi opposite aa, macam tu. Okey, so nombor dua pula. Okey, nombor dua ni objek ni image. Ha. Adakah dia merupakan putaran? Ha, respon nombor 2. Putaran ke nombor 2. Ya, yeah, okey. Ya, yeah, eh dia putaran. Dia putar macam ni. Kan dia putar ikut apa ni ikut arah jam kan. Ha, dia putar ikut arah jam jadilah macam ni rupa dia. Okey, ni nombor 3 ni. Eh? Ha, ni objek ni image. Ha. Adakah dia putaran Ya eh Haa -ha, ya putaran So dia putar macam mana ni Ah eh? ha, dia putar Ikut arah jam kan eh? Dia putar ikut arah jam Haa so dia adalah putaran Okay next Kita pergi ni pula Okay ni dia suruh buat apa Dia kata P Prosofi ialah image bagi P di bawah suatu putaran. Huraikan putaran itu. Okey. So P ni objek. Uh, ah, P positif ni image. Okey. So sebelum tu kita nak tahu dulu dia putar berapa darjah. So kan cara nak tahu dia putar berapa darjah. Okey, sekarang ni dia kata pusat putaran ni mana? Dia buat titik sini kan eh, nombor 2 ni kan. Ha ni pusat putaran dia eh. Okay, ni pusat putaran dia. Okay, so kamu nak tahu dia putar berapa darjah kan? So cara ni adalah uh, Kamu ambil objek ni, ambil mana-mana bucu eh. Ambil mana-mana bucu. Kalau kamu nak ambil bucu yang mana kamu nak? Uh, contohnya kamu nak bucu yang ini kan? Kalau ni lah bucu dia uh, Asalnya cikgu buatlah ni A Yang ni B Yang ni C So kalau image je ah, Mana image je ah, okay, Yang ni eh Yang ni B Yang ni Okay cikgu buat ni B, A Lepas tu yang ni C Okay So kan kamu tandakan bucu Ambil lah bucu mana-mana A ke B ke C ke tak kisah Okay contoh cikgu nak ambil yang A kan Cikgu gariskan A tu ke pusat putaran Lepas tu yang ni yang image A ni pun ke pusat putaran. Ha, so sekarang ni kamu nampak tak berapa darjah ni? Eh? Ha, kalau bentuk macam ni berapa darjah? Ha, yang kalau obvious ni. Kalau macam ni. Kan ambil bucu A. Objek dengan bucu A image ni. Kamu gariskan. Ke pusat putaran. Pusat putaran ni yang tu yang Z tu ha. Yang Z pula. Apa nama dia? Yang, yang negatif 2 tu. Okay. Nah, ha, ni berapa darjah eh? Kalau satu darjah macam ni. Kalau satu sampai kalau satu sampai pula kamu akan dapat garis lurus macam ni. So kalau macam ni kau nampak macam ni satu straight sini, satu bengkok sini. Ha ni berapa darjah? Ah, ha, kalau macam ni 90 darjah eh. Ha ni 90 darjah. So sebenarnya dia putar 90 darjah lah. Okey, sekarang ni ikut arah jam ke lawan arah jam ni? ah ha, ni objek, objek kat sini, image kat sini. So dia putar arah jam ke lawan arah jam. Ha. Kalau siapa darjah ajar dia kat sini kan. So ikut arah jam ke ikut lawan arah jam ni. Eh? Ha, mesti dah ikut arah jam kan. Dah 90 darjah dekat sini kan. Mesti dah ikut arah jam. Okay. Ha, jadi kamu explain kat situ. Putaran 90 darjah ikut arah jam pada pada titik titik berapa ni? Eh? Hmm, tak nampak pula titik berapa. Titik berapa ni koordinat ni? Pada titik. Ah, ha, baca koordinat dia. Oh ni dua eh. Sekejap lah. Ah, pada, koordin, pada titik apa ni? Titik koordinat. Ah, baca X baru baca Y. X dia berapa? X dia kosong, Y dia negatif dua. Ya betul. So pada koordinat X dia kosong, Y dia negatif dua. So ni lah jawapan dia. Boleh. Faham tak ni? Ah, faham. So kalau nak tengok sampul darjah Bentuk dia macam ni Okay mana tadi Kalau sampul darjah bentuk dia macam ni Kalau 180 darjah dia bentuk dia macam ni Dia akan dapat garis lurus ha, So kamu tengok lah Okay jadi apa nanti? So sambungkan dia punya bucu eh. Bucu objek dengan bucu image dia. ah ha, kamu sambung dan kamu tengok. Rupa dia macam ni ke? Sampul darjah ke? Atau garisan lurus macam ni? 180 darjah. Okey, contoh macam nombor 2 Okey, Ni objek Ni image Lepas tu pusat putaran ni yang ni kan Dalam buku ada eh pusat putaran Okey, nak senang Kamu labelkan dulu ha, Labelkan lah Yang ni A ni B Ni C ni D Lepas tu Yang ni hmm. Yang ni A Ni B ah uh, ni C eh, ni D eh nak buat apa ni? Loh, apa, ni jom, ha jadi. Lah ngapuk ni ah. ni D. Okey A B C D. Kenapa? masa apa pula banyak. Susah pun dia kan. ah. Okay. Kamu labelkan dulu bucu-bucu je kan. Nak senang kan labelkan bucu-bucu objek tu. Dengan bucu-bucu image. Kemudian kamu gariskan. Aa, kepada pusat putaran. Contoh je. Kamu nak ambil mana. Aku pun nak ambil mana. Eh. kejap Apa dia ke cikgu buat ni? Le. Salah. Labelkan betul-betul. Sekejap eh. Tadi apa tadi ni A ni B ni C ni D A yang B tu tapak dia yang besar so yang ni A lah ni A yang ni B lepas tu yang ni yang ni C lepas tu yang ni D ah ha, dah okey lepas tu kamu pilih bucu mana kamu nak kamu nak A ke B ke C ke D mana-mana pun boleh ha, Respon respond Kamu nak mana? Kamu nak D. Okey kita buat D eh. So kalau buat D hmm, kita mula D kita gariskan macam ni ke pusat putaran. Lepas tu di image ni kita gariskan ke pusat putaran. Ha macam ni. Ha, so sekarang nampak dah ni bentuk sudut apa ni? Ha ni bentuk sudut apa? Ha respon. Ni bentuk sudut Ha sudah apa ni? 90 darjah ke 180 darjah ni? Ha respon. Ah ni sudut 90 darjah eh, 90 darjah. Okey. Jadi sekarang ni macam mana objek boleh Ubah ke image. Dia dia guna pusat putar dia guna dia putar, okey. Guna 90 darjah. Sekarang ni ikut arah jam ke lawan arah jam? Ha, ni objek, ni image. So dia ikut arah jam ke dia lawan arah jam ni? Eh? eh? ikut arah jam pula silap. Aduh, cikgu ni. Kejap eh. Dia lawan arah jam ke ataupun dia ikut arah jam? Ha, mana satu? ikut arah jam ke lawan arah jam? Ya, lawan arah jam eh sebab sampul arah dia kat sini kan. Ha kat sini eh sampul arah dia. สมislah so, dia ikut lawan arah jam eh. Ha dia ikut lawan arah jam. Okey, so jadi kat sini kamu tulislah hmm apa ni? Senayat dia putaran putaran 90 darjah ah uh, ikut ikut lawan arah jam kan ikut lawan arah jam pada pada titik oh apa ni eh? Ini titik oh apa ni cuba baca baca x baru oh, baca y pada titik ah titik oh apa Yeah. x2 y -4 kan so pada x2 y -4 okey so ni jawapan dia okey boleh ke saya kat ni boleh ada tanya soalan ke boleh okey next nombor 3 pula okey mana pusat putaran dia dalam buku kamu dia dah, label kan pusat putaran dia ke dah. Eh. Pusat putaran dia tak nampak pula Ni, oh sini eh. Ni eh, pusat putaran dia. Okey, yang color pink tu. Okey, jadi mana objek? Okey, ni objek. Ni image. Okey, nak senang kan kamu labelkan dulu bu setiap bucu dia eh. Kamu labelkan ni A B C. So kalau kat sini Ah, uh, yang ni ni A lah. Ini A. Yang ni B. Lepas tu ni C kan. Ni C. Okay. So kamu pun gariskan. Okay. Kamu nak ambil buku mana eh? A ke B ke C? Ha, mana kamu nak? Ah ha, respon. Kamu nak C. Okay. C. So kamu gariskan C. Macam ni. Lepas tu dengan ni kan. Ha, ni. Okey. Jadi kalau dapat garisan lurus macam ni, maksudnya sudut tu berapa? 90 darjah ke 180 darjah? Ya, yeah, 180 darjah kan. Tadi kan cikgu bagi dalam nota tadi. Kalau dapat garisan lurus macam ni, tu maksudnya 180 darjah. Eh? Kan? Okey, so ni kamu dapat lurus. Okey, jadi 180 darjah. Tak apa, kenapa buat ni. Okey. So kamu buatlah putaran 180 darjah. Okey, kalau 180 darjah dia tak kisah ha? Ikut arah jam pun boleh dia jadi macam ni ataupun ikut lawan arah jam pun boleh juga. Dia akan jadi macam ni juga sama. Arah jam lawan arah jam sama je. Jadi kamu tak perlulah nak nak sebut. Dia sebut macam ni je. Putaran 180 darjah pada titik ah ha, pada titik apa ni? Eh? Ha, baca koordinat dia. Baca X baru baca Y. Ha, pada titik berapa ni? Ha Respon. Pada titik. 7, 4. Ya, yeah. X dia 7, Y dia 4 kan? Ha, so pada 7, 4. Okay, settle yang itu. Oh, apa ni? Okay next Kita pergi mana pula Kita pergi next page Next page yang mana Oh yang ni eh ah, ni Eh Lah cikgu tak Cikgu lupa pula nak Apa Aduh Sekejap Patut Patutnya cikgu kena kari sangat apa kau jawapan ni. Okey, kali ni kan kita nak kena lukis dia punya image dia. ah ha, di bawah putaran yang diberikan. Okey, so P ni objek dia nak kamu putar objek ni 90 darjah ikut arah jam pada titik O. Ha, o, O ni pusat putaran eh. Ha, o tu adalah pusat putaran. Dia nak 90 darjah. Tahu kan 90 darjah macam mana? Dia macam ni, macam ni. Ha, ni, ni 90 darjah lah ni. Okey, jadi kamu nak ambil bucu mana? Mana-mana pun boleh eh. Tak kisah. Contohlah, cikgu buatlah ni bucu A, bucu B, bucu C. Banyak pula bucu dia. D, E. Ha, banyak pula. Okey, kita buatlah bucu A dulu, okey? Okey, kalau cikgu ambil bucu A, So kamu gariskan, ambil pembaris, gariskan pergi ke pusat putaran O. Ah, ha, gariskan macam ni. Dah. Dah. Kamu buat ke tak? Oh. Dah. Okay, sekarang ni cikgu nak sudut 90 darjah. Macam mana nak tahu sudut 90 darjah dekat mana? Adakah macam ni? Adakah dia macam ni? Adakah dia macam ni? Kan? Tak sure kan? Okay, bila kita tak sure, kita kena guna apa? Protractor, jangka lukis Ah, ha, kamu ambil jangka lukis kamu Ada jangka lukis? Eh jangka lukis pula Bukan jangka lukis Protractor, apa jangka sudut? Ada jangka sudut? Okey kamu ukur sudut suampun so rajah Haa ukur So kalau kamu ukur Kau so, guna ambil protractor Kan yang pusat protractor tu Kamu letak dekat titik O tu Lepas tu make sure kat sini sampul dajah eh. Sampul dajah. Dia akan jadi macam ni lah. Ambil lagi jadi ha, ok. Haa ok. kan jadi macam ni kan. Ha, letak protector kamu tu macam ni. Okay so kamu akan jumpa sampul dajah dia kat mana. Dekat sini kan sampul dajah dia. Eh mana ke tadi. Tadi kan macam ni kan ni. Okay So, so sampul dajah dia. <coughs> Ah. Oh. Kau dapat dapat tak macam ni? Ha, dapat tak? Lepas tu kamu ukur. Kalau jarak dia, okey, kamu ukur jarak sini, jarak objek ni berapa cm? Jangan sebelum kamu lukis tu kamu buat ni jarak objek. Kamu ukur jarak objek dia. Sebabnya jarak objek dia ni dia tak pakai okay, ukur jarak objek berapa cm? Cikgu ke kah? Cikgu dapat 2 2.1 cm ha, Cikgu dapat 2.1 cm Dapat tak 2.1 cm Jarak objek ni Dapat yang ha, Ini 2.1 cm dapat tak 2.1 cm Jarak ni ha Yang garisan colour pink ni Ha, buat kat buku kamu. Dapat tak 2.1 cm? Ha, buat. Sekarang. Ada. Dah buat dah. Kamu pun dapat buat apa ni? Jarak ni. Jarak objek ni. Ha, cuba ukur. Dapat tak 2.1 cm? Ha, Respon. Okey. Ah ha, cikgu suruh ukur, dah ukur ke belum? Dapat tak 2.1 cm? Ke kamu dapat berapa cm? Cuba ukur jap. 2.8 eh. Apa cikgu dapat? Tak oh, ada. Betul lah 2.8. Ya Allah Tuhan. Okey. Ah ha, silap 2.8 cm. Haa 28 cm dapat 28 eh Haa ada yang 28, 2.7 Okey tak kisahlah dekat-dekat Okey itu jarak objek So kan nanti jarak image pun pastikan dalam 2.8 cm juga eh Haa pastikan 2.8 cm So kalau 2.8 cm kat mana? Eh, eh. kat sini lah Lepas, sini. Uh. eh Dapat tak macam Eh ya ke je eh ia ke situ ke kejap eh. Macam, ayalah sekejap eh. Haa betul. Haa dapat tak sini dua puluh lapan cm juga. Ah ha, jadi tak? Haa dapat. So kan kat sini measure sudut dia 90 darjah. Okey 90 darjah. Lepas tu kamu gariskan jarak image tu sama macam jarak objek juga Dua puluh lapan cm. So kamu kan dapat bucu dia kat sini kan. Dapat tak bucu dia kat sini? So nanti kamu labelkan dia A. Okay, labelkan dia A. Ha. A, A positif B, A. A. Boleh. Hang ni. Ah ha, boleh. Lepas tu kita nak buat yang B pula. Ah ha, B. Pun samalah B. B pun kamu kena gariskan Okay contohlah cikgu buat B je kat sini eh. Ah, uh, nak padam ke ah? Ha? Okay lah cikgu padam ah. Ha? Okey, kan sekarang kita buat B pula. B okey B, B, B. B. Okay. Eh. Jap. B. ya sini eh. Sini, sini kan B. Sini ya eh. sini B. Okey ni B. So kalau B berapa jarak je? Tong okay, kira eh 1 2 ha ni kita boleh pakai kotak eh sebab 1 2 3 eh 1 2 3 4 Oh tak boleh ah eh? pakai kotak. B ni pun dia lari eh. Lari ke dia ada. Ha. Okay, B ni pun kamu kena guna pembaris juga. B. Ha, berapa panjang B? Ah, ha, respon. Ha, B berapa? Panjang B ni berapa yang kalau over ni berapa cm? Dapat tak 3 cm? Orang dapat 3 cm ke? Ah, respon dapat buat apa? Ah, dah less than 1 minit lah. Kan cuba bagi dia halim baru. Ah, kamu ukur tak yang kalau OVH ni, yang B ni lah. Berapa CM? Tiga pun